Nampak lori tu baring. Nampak lori tu baring. Macam mana dia boleh baring ni macam eh? Aduh dia baring. Macam mana dia boleh baring ni macam? 258 puting 9. Betul tak? Oh dia gesek di sini. Oh dia gesek. Aduh dia baring. Nampak? Oh. On to four. Wah, dia masuk ni macam ada barang pula ni. Kompom. Oh, tiang lampu pun jatuh. Macam mana dia boleh masuk ni macam eh? Nampak tu. Jalan lagi dia, tiang lampu lagi. Nampak. Wah, tak boleh lah. Nampak tiang lampu lagi. Nampak tu lagi. Tiang lampu lagi. Hati-hati eh. Selatan eh. Selatan. Selatan eh. Dari selatan.